ramai individu diabetes memilih untuk berpuasa walaupun di dalam peruntukan Islam terdapat pengecualian untuk pesakit diabetes daripada berpuasa. So jika anda memilih untuk berpuasa, adalah penting untuk anda berjumpa dengan doktor atau pengajar diabetes anda untuk mengujukan plan pengurusan Ramadan semasa pengurusan diabetes semasa berpuasa. So kita akan melihat dari segi keselamatan untuk pesakit berpuasa, kita kena perlu memahami risiko individu. Risiko di sini yang kita masukkan ialah risiko semasa menjalani ibadat berpuasa. Untuk golongan yang risiko rendah, iaitu merujuk kepada pesakit individu di mana keadaan diabetes sentiasa dalam keadaan terkawal, dalam kawalan yang baik, dan biasa ialah merujuk kepada golongan yang mengambil ubatan pil sahaja. Golongan risiko yang sederhana iaitu pesakit diabetes, kawalan diabetes juga terkawal dan mereka adalah dalam kategori pengambilan insulin. Untuk golongan kategori yang tinggi iaitu merujuk kepada pesakit di mana diabetes diorang adalah terkawal tetapi diorang ada risiko penyakit kronik seperti penyakit jantung, penyakit strok atau penyakit buah pinggang dan biasa juga kepada kumpulan golongan yang tinggal bersendirian. Golongan 2. Okay. Untuk golongan risiko yang terlampau tinggi iaitu merujuk kepada golongan diabetes yang jenis 1 atau golongan perempuan hamil yang menghadapi diabetes dan juga untuk golongan diabetes yang pernah mengalami masalah seperti gula rendah iaitu hypoglycemia kurang daripada 4 milimol per liter dalam masa 3 bulan yang lalu atau pernah mengalami keadaan penyakit diabetes ketoacidosis iaitu keadaan diabetes yang terlampau tinggi di mana perlu dimasukkan ke dalam hospital. Untuk kumpulan kategori ini, kita biasa akan menasihatkan mereka daripada berpuasa.